السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد. Muslimin, muslimat, sahabat pendengar IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan pagi Jumaat kita dengan kita rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita menerima segala amal ibadah kita, terutamanya puasa kita, siyam, qiyam dan tilawatul Quran yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan al-Mubarak ini. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi berada pada ayat yang ke-193 daripada surah Ali Imran. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Yang bermaksud, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah mendengar seorang penyeru iaitu Rasul yang menyeru kepada iman. Katanya, berimanlah kamu kepada Tuhanmu. Maka kami pun beriman. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan hapuskanlah daripada kami kesalahan-kesalahan kami dan matikanlah kami bersama orang-orang yang berbakti. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, telah saya jelaskan sebahagian besar daripada ayat ini, pentafsirannya, penerangannya dan apa yang terkandung di sebalik kalimah-kalimah ataupun frasa-frasa yang ada di dalamnya. Cuma kita ingin melihat di dalam ayat ini ada 3 perkara yang diminta oleh ulul albab di dalam ayat ini, iaitu pertama, keampunan daripada dosa, yang ketiga, penghapusan daripada segala sayyiat atau takfirus sayyiat, yang ketiga, kematian. Diminta atau mereka meminta agar dimatikan bersama orang-orang yang baik atau orang-orang yang mulia. Maka permintaan-permintaan ini seolah-olah mengajar kita, inilah dia permintaan golongan yang mempunyai keimanan yang sebenar, keimanan yang ikhlas kepada Allah. Inilah dia permintaan golongan yang menjadi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah permintaan yang sepatutnya kita sebagai umat yang membaca Al-Quran meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka mengumpulkan dalam permintaan ini antara keampunan dosa dan penghapusan as-sayyiat. Maka apakah hikmah di sebalik penggabungan ini? Kerana as-sayyi'ah yang dipanggil sebagai ataupun diterjemahkan sebagai kesalahan ialah isyanu fihi isa'ah, suatu pelanggaran atau suatu maksiat yang terdapat padanya perbuatan yang menyakiti orang lain atau menyakiti pihak lain. Sedangkan az-zunub ataupun az-zamb juga diterjemahkan sebagai dosa, juga merupakan suatu isyan, suatu pelanggaran, suatu maksiat, tetapi ia merujuk kepada taqsirun wa tabatu an fi'lil khair, suatu sikap bertangguh-tangguh, berlambat-lambat dalam mengerjakan kebaikan. Suka saya ulang lagi perbezaan di antara perkataan az-zamb atau az-zunub
dengan as-sayyi'at. Az-dzunub merujuk kepada dosa, kesalahan, iaitu mengurangkan perbuatan atau bertangguh-tangguh dalam melakukan kebaikan. Adapun as-sayyi'at itu ialah maksiat ataupun kesalahan yang padanya ada suatu yang berbentuk memburukkan atau mendatangkan keburukan pada orang lain. Dan al-ghufran, keampunan, dan at-takfir ini kedua-duanya membawa maksud agar dilindungi, ditutup, diselindungkan. Bermaksud kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah melindungi kita, ataupun agar Allah tidak menghukum kita, menghilangkan, menghapuskan apa juga yang boleh membawa kepada hukuman akibat kesalahan-kesalahan yang dilakukan. Adapun maksud permintaan agar dimatikan, wa tawaffana, dimatikan bersama al-abrar, ialah permintaan, ialah suatu permintaan agar mereka mati dalam keadaan baik, dalam keadaan mengerjakan ketaatan, dan agar sentiasa dalam keadaan tersebut sehinggalah mereka diambil nyawa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, indahnya, cantiknya permintaan golongan ulul albab ini menjadi suatu teladan buat kita umat akhir zaman dalam memikirkan apakah permintaan-permintaan yang sebenar-benarnya begitu penting untuk kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun terlalu banyak hajat kita, terlalu banyak kehendak kita dalam dunia ini, maka pastikan jangan kita lupa untuk meminta ketiga-tiga permintaan yang telah dicontohkan kepada kita oleh golongan ulul albab ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudiannya Al-Quran mengkisahkan lagi kepada kita betapa golongan ulul albab ini telah berpindah ataupun telah menaiki suatu tahap yang bertambah mulia daripada meminta keampunan kepada meminta pahala dan balasan yang baik. Lalu Allah kisahkan atau gambarkan atau rakamkan tentang permintaan ini dengan firman-Nya dalam ayat yang ke-194 daripada surah Ali Imran ini yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Yang bermaksud, wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami pahala yang telah Engkau janjikan kepada kami melalui Rasul-Rasulmu, dan janganlah Engkau hinakan kami pada hari kiamat. Sesungguhnya Engkau tidak memungkiri janji. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mari kita lihat apakah maksud ataupun apakah hikmah di sebalik permintaan yang indah, yang cantik ini. Golongan ulul albab ini meminta, wahai Tuhan kami memohon kepadamu ya Allah agar berikanlah kepada kami, kurniakanlah kepada kami setelah kewafatan dan kematian kami, dan tatkala kami bangun daripada kubur-kubur kami nanti pada hari kiamat, apa yang telah Engkau janjikan ia berupa pahala, berupa balasan baik, sebagai suatu balasan daripada atau terhadap apa yang telah kami lakukan, iaitu perbuatan kami, tindakan kami yang membenarkan, yang percaya dan yakin terhadap Rasul-Rasul yang Kau utus ya Allah, terhadap ketaatan kami kepada mereka dan apa yang mereka bawa kepada kami, ketaatan kami terhadap apa juga perintah yang mereka sampaikan, apa juga larangan yang mereka sampaikan, maka balaslah semua itu ya Allah dengan pahala dan balasan yang setimpal buat kami. Apalagi doa mereka, wala tukhzina yaumal qiyamah, dan janganlah Engkau hina kami ya Allah
Janganlah engkau dedahkan kesalahan-kesalahan kami ya Allah di hadapan seluruh makhluk pada yaumul mahsyar. Sesungguhnya engkau wahai Allah tidak memungkiri janji, iaitu janjimu terhadap orang-orang hamba-hambamu yang soleh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita dapat lihat dalam doa ini, dalam ayat ini, doa yang sangat indah apabila golongan ulul albab ini menjadikan doa agar mereka diberikan balasan yang setimpal, balasan yang hebat, balasan yang al-jazil, balasan yang melimpah-limpah pada hari kiamat, sebagai suatu penutup buat doa-doa yang mereka panjatkan, menunjukkan betapa mereka merasa sangat memerlukan, sangat hina, sangat lemah dan sangat memerlukan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila mereka katakan ma wa'adtana, sesuatu yang engkau telah janjikan kepada kami ya Allah, adalah suatu bukti buat betapa mereka sebenarnya beriman dengan janji-janji Allah yang Allah sampaikan melalui lidah para rasul yang Allah utuskan buat semua manusia. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suatu persoalan di dalam doa ini, jika dipersoalkan bagaimana mungkin manusia atau hamba-hamba Allah itu meminta kepada Allah untuk melaksanakan apa yang Allah janji, sedangkan Allah Ta'ala itu tidak menyalahi janji. Dijawab oleh para ulama, bermaksud doa ini bermaksud meminta suatu petunjuk, minta suatu taufik agar mereka terpelihara atau agar mereka dapat melaksanakan sepanjang hidup mereka, menjaganya sebarang bentuk dan asbab yang akan menyebabkan janji itu terlaksana. Ia merupakan suatu bentuk malja, suatu bentuk sifat hamba yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti para rasul, seperti juga para rasul yang beristighfar. Para rasul yang bersifat mulia itu, para anbiya dan para rasul meminta atau beristighfar, meminta ampun kepada Allah, sedangkan mereka tahu bahawa mereka adalah manusia yang Allah ampunkan selama-lamanya. Apa tujuan sikap mereka itu? Ialah untuk menunjukkan ketundukan, kekhusyukan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menunjukkan dan membuktikan ubudiyah. Maka ia bukanlah suatu kesalahan dan bukanlah dianggap sebagai suatu perbuatan mengungkit kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, inilah doa-doa yang sangat menyentap perasaan kita yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita, yang datang daripada ulul albab, golongan yang sentiasa tunduk, yang sentiasa patuh, sentiasa taat kepada Allah dan Rasul yang diutuskan Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah pasti natijah ataupun keputusan terhadap doa-doa mereka itu, Allah pasti mengkabulkan, pasti menunaikan permintaan dan doa mereka itu. Lalu Allah menyebutkan di dalam ayat yang selepas ini, yang akan kita lihat pada pertemuan yang akan datang. Ala kulli hal, sama-samalah kita hayati doa-doa yang dilafazkan oleh golongan ulul albab ini. Dan sudah pasti bukan sahaja menghayati doa-doa ini, bahkan menghayati sifat-sifat mereka, agar kita tergolong dalam golongan ini. Dan sama-samalah kita lihat sifat-sifat tersebut adakah ada pada diri kita. Jika masih belum lagi, usahakanlah, terutamanya dalam bulan Ramadan al-Mubarak ini, jadilah kita hamba-hamba Allah yang layak dimasukkan dalam golongan ulul albab ini. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.